salam semua, bertemu lagi dalam reaction drama bersiri Bisik-Bisik Gloria yang akan memasuki episod ke-26 malam ni. So jom kita tonton episod terbaru kan ini. Sampai hati awak tak beritahu yang awak dah kahwin kan. Saya dapat tahu pun saya pergi ofis awak. Memang cik baik, kita orang ni memang ramai orang tak tahu yang kita orang dah berkahwin. Sebab majlis pun kita buat pun yang biasa-biasa sederhana je. Yang mana yang penting kita dah hubungkan. Eh sayang, apa ni? Cakap kat sini. Ada benda apa? Tuklah kawan awak datang ni. Kita tamu ni. Cakap. Lama tak jumpa awak kan? Tak lah. Saya datang ni sampai je ya. Ada yang jadi pada hari. Itu dia makan hati kawan tu bila dapat tahu Arumi dah pun bergelar isteri orang. Yang saya boleh confirm mesti Arumi kena sindir, kena teli kau dengan sijak lepas ni sebab ialah orang yang ada ramai peminat, ada orang yang dalam diam sebenarnya ada niat nak memperistrikannya tapi jak dah sailang dulu. Lepas tu boleh pula dia datang ke rumah buat macam tak ada apa-apa, macam tak ada apa, tak ada perasaan yang kat rumah tu ada suami kepada Arumi dan dia boleh cakap macam tu je perasaan dia. Dan sejak ni kita pun tak boleh nak jangka kejap dia okey, kejap dia tak okey. Tapi selalunya dia garang lah. Dia punya garang tu memang tak boleh bawa bincang langsung. Jadi kita ucap apa, jadi saya ucapkan a moment of silence to our fallen brother ni, yakni si Wari lakonan Hafiz Rosli. So kita jumpa lagi dalam episode seterusnya. So sekian.